Hai. Kau guna apa ni? Kimbo ya. Eh, pantai bang. Mafia betul. Nice, kau dah ready. Pakai rantai biker. Dulu aku main game apa? Road Rash. Road Rash ke? Road Rash. Kan, ya motor kan. Dia main di game, game legend. Macam mana naik? Eh, kita tengah tengah casing lagi ke? Macam mana naik, Mak? Ni siapa pula masuk? Macam mana, Mak? Kau buat apa, Mak? Cek balik, Mak. Cek mode, Mak. Tak apa, biar dia enjoy. Tak ada dia ni. Ada orang asing. Siapa pula ni? Banyak masuk. Popular eh. Game popular. Duit terbang eh. Mana dia? Mana dia? Aku ada sniper ni. Aku tengah tolong, Mat. Kau kacau aku, Mat. Cepat sikit. Belakang kau, Mat. Kena cari parachute. Ni bawah ni. Aduh, sakit. Aku nak kena reload dulu. Aku nak terjun lah dia. Ha, Mat, terima kasih. Cepat nak guna parachute, Mat. Matilah, Mat. Alright. I'm kinda safe. Gila duit terlalu banyak gila. Anjay, poli dah tembak aku. Uff, aku parking atas ni, Mat. Atas van ni, Mat. Oh, nak kena cari duit ke? Oh, tu cari duit. Woohoo. Hello. Haru mati dah aku. Mati dah aku bang. Tak ada heal ke? Hari kata heal. Hari kata kau jangan masa. Main benda tak main. Eh, dah habis kan ambil tu? Dah. Dah full dah. Hari kata. Tak boleh jangan main ni. Tak boleh penuh lah. Pergi seorang, Mat. Disconnect lah. Time ni lah kau nak masuk pun. Disconnect. Ada orang disconnect. Yeah, bau. Aku disconnect, Mat. Mana, Mat? Faye, join. Line. Kau tu, Mat. Line curi. Lain cubi. Mana? Tak boleh eh. Tak boleh. Takkan pede tak boleh. Tak potek tak boleh lah. Tak boleh. Suruh main solo. Takkan nak main Tetris ke? Kena main Don't Star. Don't Star pun tak boleh. Aku dah tukar ni. Pukul ni kau-kau lah. Nama you so ready. Aku ni. Ya, tu yang pro. Nanti kita import. God damn it. Sesuai dengan network aku. Dengan setting yang lagi baik ni. Jom, Mat. Boleh main sudah. Mampu korang. Jom, Mat. Terjom, Mat. Find the first money, Philip.
Nah, macam ni. Eh, faham tu biasa kau ajar aku dulu kan? Misalnya aku tekan tak boleh. Mat, aku mati lah. Memang anda setuju. Kau mati? Benda lah. Aku punya parachute, what's up, Mat? Kau biar betul lah.